بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة إلى يوم الدين amma ba'd muslimin dan muslimat para jemaah para pelajar para pencinta al-Quran dan sunnah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wa jalla pada hari ini 1 Rabiul Awal 1446 Bersamaan dengan lima hari bulan sembilan, dua puluh, dua puluh empat. Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Hakikat asy syaitan rajim Kitab ini nama dia Hakikah, Hakikat Al-Syaitan Al-Rajim. Mengenali hakikat syaitan. Apa dia tipu daya dia. Apa kekacauan yang dia buat oleh syaitan. Sambungnya kita muka surat 71 bab 8. Ha, kalau yang edisi Jawi muka surat 71. Kalau edisi Rumi cari bab 8. Cara dan tujuan bagi tipuan syaitan terhadap anak cucu Adam. Ha, mana dia nak tipu kita lagu mana? Dan apa cara yang dia nak buat dalam kitab ni tuan dia tulis 20 cara. 20 cara syaitan nak tipu anak Adam. Insya-Allah kita akan ambil setakat mana yang sempat. Tengok kitab kita ni. Ketahuilah bahawa kerja asas bagi syaitan-syaitan durjana bagi syaitan-syaitan durjana itu ialah menipu daya anak cucu Adam. Ha, kerja dia dah. Manakala syaitan tak menipu kita tu, abu bukan syaitan tu. Nah. Ada ke syaitan baik? Ada. Dia baik dengan siapa awak? Ha? Eh? Baik dengan mana ada syaitan baik? Syaitan namo dia pun syaitan. Bila syaitan ni tak boleh baik dah dia jadi grebe dia jadi apa dia ni jadi kasar jadi macam-macam perkara yang dia buat mereka mempunyai cara yang bijaksana yang licik ha nah, orang orang, orang kan panggil licik nah licik mana kira cara halus grebe dia punya cara dia punya mainan begitu orang panggil begitu teliti sehingga kita pun tak tahu kita kena tipu rupo-rupo kena tipu dah. Ha, itu dia panggil bahayanya permainan syaitan. Dia tak, orang siapa orang tak tahu dia kena tipu. Padahal kena tipu. Mempunyai cara yang licik, yang bijaksana dalam memainkan peranannya untuk menggoda, memperdaya, menipu, memujuk dan memesung anak cucu Adam Sampai menjadi lalai Sesat Dan terjerumus ke dalam perangkapnya Yang akhirnya musnah Dan terbengkalai hidup mereka di dunia nah, Jadi ini di antara Kejayaan dia syaitan Sama ada peribadi individu orang itu rusak Ataupun keluarga dia yang punah ataupun jamaah dia mana kabilah dia rusak ataupun masyarakat dan negara sendiri punah hasil daripada mana hasil daripada mainan syaitan kemudian terpaksa menemui azab seksa dan raka di akhirat kelak na'udzubillah mana atas dunia rusak peribadi di akhirat esok dicampak ke dalam raka wal'iyazubillah kita minta Allah Ta'ala lindungi kita daripada godaan syaitan yang menyebabkan kita terpelanting ke dalam neraka. Para syaitan durjana itu adalah di antara makhluk-makhluk Allah yang sangat bersungguh dalam menjalankan rancangan jahatnya. Dia tak main-main. Syaitan ini dia punya strategi hebat. Kita kena mengakulah kehebatan syaitan. Kalau tak mengaku pun kena mengaku. Pasal dia bijak, dia hebat. Walaupun rancangan tipu daya itu daif, lemah ya tipu daya nak banding dengan kekuatan Allah Al-Aziz Al-Hakim. Nak banding dengan Allah Taala lemah. Allah Taala sendiri sebut dalam Al-Quran inna kaida syaitani daifa. Tipu daya syaitan tu lemah. Tapi dia lemah, kita lembek, benar siapa? Benar dia juga. Ha. Tapi kalau dia lemah kita kuat, siapa menang? Kita akan menang. InsyaAllah. Ini kita belajar ni sebab nak menang, nak, nak, nak menang lawan syaitan. Jangan we kalah dia. Di mana mereka sanggup korban segala hidup demi kejayaan mereka dalam menipu anak cucu Adam. Mana syaitan dia ada strategi, dia ada matlamat. Mereka bekerja kuat sepenuh masa tanpa lengah-lengah dan teragak-agak lagi. Ah buat kerja semati, buat ni. Mereka menipu anak cucu Adam dengan tidak payah diminta tolong atau diundang lagi. Tak ayah kata syaitan tu lu tipu aku. No. Mutasadur ajak dia, tak saja jepuk dia. Memang khijar dia. Memang khijar, khijar syaitan. Tidak perlu diregister nama. Ha macam nak masuk nak masuk mengundi register mo saya tanya tak ayah register atau mencalonkan diri tidak payah dilayan baik bahkan walaupun kita memakinya eh kita kata uduh saya tanya a'udzubillahi minasyaitanirajim dia mari sengih tu ke ayah a'udzubillah dia lari semutah sebab dia takut nama Allah apa dia mari pula tidak payah diberi apa-apa balasan atau dibayar upah dan gaji tidak payah sedar diri Tidak payah ingat kepadanya Bahkan lebih baik sekiranya kita lalai dan terus lalai Yang penting dia buat kerja Kita duduk main lara tak tahu kalu nah, Ini berat kita sekarang ni Berat ke tidak? Berat kerana itu adalah jalan jahat dan jurang kecelakaan yang cukup bahaya yang membawa manusia kepada binasa di dunia dan merana di akhirat kemasukan manusia ke dalam perangkap penipuannya adalah secara terjebak atau tergelincir atau terhanyut atau tertipu atau terpedaya saja mana kategori orang yang kena perangkap syaitan ini tak sama yang paling berat sekali syirik yang kedua pergi ke dosa besar Oh yang ketiga banyak dosa-dosa. Jadi yang pentingnya tidak sama hasil godaan syaitan itu tidak sama. Di antara tujuan-tujuan jahat dan cara-cara yang buruk ataupun strategi yang buruk dibuat oleh syaitan dalam menggoda, memperdaya, menipu dan memesung anak cucu Adam menurut Al-Quran dan Sunnah ialah 20 cara. Ha, tulis pelajar itu 20 cara ada. Insya-Allah kita akan ambil setakat mana masa yang diizinkan. Pada kali ini pak kita sambung pula. Nah, hidup ni mesti bersambung. Yang pertama, boleh yang pertama al-izlal. ha, tengok ada bagi itu al-izlal ni menggelincir dari jalan syurga syurga suruh pergi ni dia heret kita pergi ni le ni mana ramah jalan ke syurga jalan ke neraka kalau tengok Zohir lah mana banyak eh hey, ya weh. mana ramah anju masjid buatlah majlis ceramah lah berapa orang yang mari pergi di panggung di studio ni bayar teket lagi kalau setel-setel orang putih mari Ramah tak ramah huh, Dia panggil pecah panggung Beratus ribu dia punya teket ha, Nak ceritanya Maknanya Benar dia lah Atas dunia ni nampak kemenangan kepada syaitan Kita terpaksa kena mengaku kalah Tapi Kita dengan syaitan Lawan atau tak lawan Tak akan mengaku Kita lawan dia Dengan pertolongan Allah Azza wa Jalla InsyaAllah Dia lemah pertolongan Allah Ta'ala yang kuat Mana dalil syaitan menggelincirkan manusia dari jalan syurga? Firman Allah Ta'ala Fa <tuh> anzallahum <tuh> asyaitanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi Maksudnya maka syaitan menggelincirkan kedua-dua tuk kita Adam dan Hawa alaihi masallatu wassalam dari syurga lalu kedua-duanya dikeluarkan dari syurga yang selaku tempat penginapannya yang paling indah surah al-baqarah ayat 36 atuk kita tok kita tok adam dengan tok hawa duk mana ada syurga tapi nye gogek ke syaitan kosek-kosek mari terkeluarlah tuk kita mari ke dunia tak apalah moga ketetapan Allah Taala tapi nak ceritanya hasil daripada mainan syaitan kalaulah kedua-dua Adam dan Hawa yang dahulunya telah berada dalam syurga kemudian dikeluarkan dari syurga kerana tipuan syaitan iblis laknatullahi ala iblis maka bagaimanakah kita yang masih di luar syurga sedang berjalan menuju ke syurga dapat masuk syurga kalau kita tidak berjaya menyelamatkan diri dari kegelinciran hasil tipuan syaitan dan bagaimana seorang itu tidak mengetahui akan hakikat tipu daya dan cara menyelamatkan diri darinya akan selamat dari tipu daya asyaitanir As rajim na'uzubillah min zalik maknanya Tuan Syekh kata kita kena usahakan mana mungkin orang tak kenal syaitan Orang yang tak tahu tipu daya syaitan yang boleh selamat. Tak. Sebab itulah kita kena belajar. Kita kena tahu apa yang syaitan nak buat kepada kepada kita. Itu yang pertama apa dia? Izlal maknanya memesungkan, menggelincirkan manusia dari jalan ke syurga. Maknanya dia pergi ke jalan ke neraka. Sama ada jalan yang paling besar sekali lebuh raya neraka nama apa dia? Syirik. Lebuh raya ke neraka nama apa? Apa? dia itu syirik pada Allah Ta'ala ha, segala bentuk syirik berat. yang kedua cara yang kedua al-irwa al-irwa wal-idlal irwa, Al -irwa, wal ha, irwa ni apa ni dia panggil irwa ni macam tipu lah sama lah tipu irwa idlal makna menyesat dari jalan yang benar dan lurus yang pentingnya betul kerja syaitan nak pesongkan kita nak sesakkan kita dari jalan yang lurus orang yang kata nak pergi surga kok ni dia tarik kita pergi ke, ke, ke jalan lain ha, jadi jam lah kitanya jam ke tidak jam firman Allah taala qala fa bi ajma'in إلا عبادك minhumul المخلصين Maksudnya demi kekuasaanmu Eh Tengok ni syaitan Dia kena Allah Dia iktiraf Dia mengakui kekuasaan Allah Ta'ala Demi kekuasaanmu ya Allah Wahai Tuhanku Aku akan menyesakkan mereka itu semuanya Allah Irwak nak pesongkan manusia Semuanya kecuali hamba-hambamu di antara anak cucu Adam itu yang ikhlas yang mukhlasin yang dibersihkan dari sebarang kederhakaan dan penyelewengan orang yang betul-betul beriman orang yang betul-betul ikhlas amalannya orang ini syaitan mengaku tabik awal lagi aku tak boleh nak kacau dia Allahumma ja'alna minal mukhlasin Ya Allah jadikan kami dari kalangan orang-orang yang mukhlasin Yang mampu Merebahkan syaitan Dan menjahannamkan strategi syaitan Kata Amin ha, Mana syaitan awal-awal lagi dia mengaku Orang ni tak boleh buat apa Jadi kalau kita nak selamat Kita terpaksa kena belajar Bagaimana nak jadi mukhlasin Yang syaitan awal-awal lagi Mengaku Orang kelata kata mengaku kalah petai lagi Tak mau lawan dengan siapa dengan al-mukhlasin dengan orang lain oh, senyum main je ya syaitan jangan main jangan gurau dengan dia baiklah iblis bersumpah dengan kekuasaan Allah untuk menyesatkan anak cucu Adam fa bi'izzati kala ughwiyanhum ajma'in Alhamdulillah besarnya manfaat ikhlas pada diri seorang mukmin dan muslimah dalam menjadi benteng kepada serangan dan tipuan syaitan yang rajin. Nah, jadi bila kita ikhlas, saya awal-awal lagi tabik, saya tak boleh kacau dia. Marilah sama-sama kita mengikhlaskan ibadat kita hanya kepada Allah. Nasaya selamatlah kita dari tipuan syaitan. Nah, ini macam mana ikhlas? Mana betul-betul kita murnikan tauhid kita kepada Allah Taala. Jangan duk campur-campur. Ini yang kita duk ajar, duk didik anak, didik masyarakat ni supaya murnikan tauhid. Jangan campur tauhid kita dengan perkara-perkara yang boleh merusakkannya. Kalau tidak dipanggil tauhid ada tapi tidak murni. Insya-Allah contoh-contoh kekurangan murni ni kita akan bincang dalam kuliah subuh esok. Di bawah tajuk Ikhtilalul Mawazin neraca tak seimbang. Ha, ini penting. Dan firman Allah Taala, maaf ayat yang pertama tadi, Fatiha surah ayat 82-83. Kemudian datang ayat yang kedua, surah An Nisa ayat 60. وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَن يُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا Maksudnya dan syaitan selalu menghendaki Supaya menyesatkan manusia dan jin Sebagai kesesatan yang jauh dari kebenaran Sebab apa? Kalau sesak sikit Boleh, boleh konar ya Terbabas orang panggil sikit Tak Eh, salah jalan ni. Pusing balik. Tapi dolal yang ba'i dia, sudah jauh menyeleweng. Jalan Islam ke kanan dia ke kiri dah dia. Kita ke utara dia, kita ke apa ni? Utara dia ke selatan. Jauh sangat Nak balik, payah dah nak balik. Ha, jadi syaitan kata kalau kita nak sesakkan orang, kita sesak biar dia tak boleh hutan balik. Biar dia sesak terus. Ha, itu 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 cubaan syaitan kuasa Allah Taala dia tak boleh nak dia tak nak halang. Nah. Yang ketiga. Tulis cara yang ketiga <tik> iqa'ul adawati wal baghdha. Iqa'ul adawati wal baghdha. Melahirkan menimbulkan perseteruan perseteruan dan kemarahan. Nah, dia cuba nak attack kita supaya kita baloh. Kelahi tujuannya supaya kita berkelahi mana dalil firman Allah taala dalam surah al-maidah ayat 91 inna ma yuridu ash-shaytan an yuqi'a bainakumul adawa Wal al Maksudnya sesungguhnya syaitan itu menghendaki supaya menimbulkan permusuhan dan kebencian di antara kamu wahai umat Islam bahkan umat manusia semuanya. dia cuba attack. Ingatlah bahawa apa-apa permasalahan perkelahian perpecahan yang berlaku di kalangan umat Islam khususnya dan umat manusia umumnya sama ada di peringkat sebuah keluarga ataupun sebuah badan pertubuhan atau sebuah jamaah ataupun sebuah masyarakat atau sebuah negara kecuali di sana ada padanya saham syaitan yang wajib sama-sama kita meminta pertolongan dengan kekuatan Allah dari serangannya na'udzubillahimin na zalik maknanya apa-apa berlaku perbalahan setelah batu api dia. Eh sekarang ni masyarakat Islam di antara masyarakat yang kuat Ingat ada dalam buku Islam cara hidup tu ada satu syair yang kita kata. Seorang, seorang apa ni pendakwah ni dia kata dia berjalan. Aku berjalan timur dan barat. Jubtu biladillah masyriqan wa ghoriba. Kan aku tak tengok Islam ni alat untuk kesatuan umat paling kuat dalam Islam. Tapi orang Islam lah yang paling kuat balah. Dia balah belaka orang Islam ni. Tak kira benda. Ha. Kalau dalam politik cara orang politik. Dalam bab dakwah cara orang dakwah. Balah ya kira. Nah, itu dia panggil Allah Taala nak uji kita lah. Yang pentingnya betul syaitan jaya ke tidak? Jaya. Maknanya kalau ada perbalahan itu maknanya adalah saham daripada siapa? daripada syaitan. Dan ingatlah. Ha dengar ni apa? Dan ingatlah bahawa segala sebab perpecahan dapat diatasi biiznillah. Boleh kita atasi. Tapi kalau kita nak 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 nak, nak, nak apa ni berdamailah. Dengan izin Allah dan taufiknya Sekiranya masing-masing pihak yang berkenaan benar-benar berusaha keluar dari cengkaman syaitan, insya-Allah kita boleh berdamai. Dengan kalimatillah tammah. Kita berdamai dengan kalimah Allah, dengan pertolongan Allah. Apalagi pihak yang ketiga yang selaku musleh pengislas, pengislah di antara dua pihak yang berkelahi. Jadi kalau kita ni berkelahi, masing-masing mencari penyelesaian ada pula orang tengah yang mendamaikan insyaallah dia akan damai. Tapi kalau tak ada orang dah yang mendamai, hok ada batu api duk belaga siang malam, maka lah kita di sana sini. Berat ke tidak? Beratlah kita. Ha. Nah, nah. nah. Yang keempat. Boleh Godaan yang keempat as-saddu anis sabil. As-saddu anis sabil menyekat orang dari jalan mengingati Allah Azza wa Ki syaitan nak sekat kita. Firman Allah Taala dalam surah Al-Maidah ayat 91 juga. Wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salah maksudnya dan sesungguhnya syaitan itu sering menyekat menghalang dan memalingkan kamu sekalian dari mengingati Allah dan dari mengerjakan solat lani banyak benda lara kita nak pergi salat eh molek-molek dah nak pergi sembahyang tiba-tiba kawan telefon halo ada sikit cerita dia buang ngong ngoi siapa sudah maya Ha, ini syaitan punya. Itu syaitan manusia. Tahu dah orang azan duk telefon apa nya. Ha. Kita pun jangan masuk perangkat syaitan lah kata bang. Kita ni ada dah nombor bang. Nah, kita nak pergi semaya dulu. Orang orang azan ada. Nanti lepas solat kita sambung. Oh, omalet lagi. Ah, bang, pun kita pergi masjid jugalah. Berani. Heh. kenapa berani kita dakwah ni. Oh, dia pun terkejut. Ah, molek-molek kita pun nak pergi semaya juga kan utuh dakwah satu orang ni dia lara sekali dengan dia tak ada buat apa tengok syaitan pun dah cekedik mana kalau petang-petang hari zaman dulu lah zaman, zaman orang tengok TV dulu tak oh cerita sedap dekat maghrib eh nak pergi, pergi masjid tu no. eh kata tak habis lagi zaman tu Zamel dia ni minat lagi ke tengok TV? Tak enak dah dah, dia buat TV sendiri Dia ambil telefon, dia buat sendiri TV Sengih, dia sengih, mari Suka, dia suka, mari Macam-macam lah ni Mari pula Zamel, eh banyaklah Zamel kita ni Berapa puluh jenis ada pemain ni budak-budak Mula-mula mari Facebook Patu dulu orang tua dia gila tweet, Twitter dia panggil Twitter. Lah ni tak apa bunyi ni Twitter, tak apa ada. Dia gila ke TikTok pula. Oh, TikTok parah jadi apa? Nah, kena TikTok dekat titik Ailio Mu Mau ajak makan pun tak mari. Tok bila ajak pergi semaya pun tak pergi. Allahu akbar. Ini ini bala akhir zaman ni syaitan masuk ikut ni. Masuk ikut lagu Laron Lagu sungguh. Allahu Akbar. Kalau kita tak selalu dengar nasihat ni, banyak kelaraan akan berlaku dalam hidup kita. Dengan kita dengar tu kita beringatlah sikit. Ha. Orang tua-tua pun -tua sama. Dia dia main WhatsApp tu gak. Akbar. Tak tahu orang komak ke, tak tahu orang semaya, orang bel ke, orang duk kuliah ke, duk sengih, sore dia kat tian. Hei, kata penak juga orang tua ni. Eh, hey, orang tua gila gadget ni berat ada budak ke? Berat lagi. Mengaji tengok siapa dia contoh. Oh, Ayah dia nak. Nah. No. Inilah mainan syaitan. Alat ni alat ni bagus. Dengan ada alat ni lah kita boleh sebarkan ilmu. Kita boleh sebarkan dakwah, boleh sebar sana sini. Tapi ingat molek, dengan alat ni juga manusia lara, manusia leka, manusia tak kabal ingat. Nah, no, manusia macam-macam manusia. Sebab apa? Dengan adanya alat-alat yang melarakan ini. Ha. Allahu akbar. Baiklah. Ini ini Oh. Syaitan kau buat telefon ni. telefon tu kile buat. Setek buat program supaya kita lara. Oleh itu Allah selalu melarang hambanya supaya jangan sekali-kali kamu sekalian dipesung oleh syaitan yang rajim. Dengarlah firman Allah taala dalam surah Al-Maidah ayat 91 Wala yasuddannakumasyaitan innahu lakum aduwwum mubin Maksudnya dan janganlah sampai kamu sekalian disekat dihalang dan dipalingkan oleh syaitan dari jalan Allah kerana sesungguhnya syaitan itu adalah musuh kamu yang sangat nyata syaitan musuh kamu yang sangat nyata ha, ni kita ingat malik lah. dah kita tahu dia musuh dia duduk, dia duduk ikut apa dia ya? yang dia diturut lah ya? ha, ada faham? ada faham tak apa, tak ada faham kena belajar dan firman Allah Ta'ala surah Az-Zukhruf ayat 37-38 وانهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون ويحسبون انهم مهتدون حتى اذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك Baini wa bainaka bu'dal mashriqaini fabi'sal qarin Maksudnya Dan sesungguhnya syaitan itu benar-benar menghalangi anak cucu Adam Yang lalaikan Allah dari jalan Allah nah, Jadi manusia hak lara Masuk dalam perangkat syaitan wal'iyazubillah Sedangkan mereka menyangka bahawa mereka mendapat hidayah ke jalan yang benar. Kita ramak betul dah, rupanya tak ingat. Sehingga apabila syaitan yang menipu dan manusia yang tertipu itu datang kepada kami pada hari kiamat kelak, Allah kata, manusia berkata, Aduhai, sekiranya jarak antara aku dengan kamu, hei syaitan, seperti jarak antara timur dan barat. Oh, Kalau kita tak jumpa syaitan atas dunia tu, tak ada lah kita lah dengan sekali dengan dia. Ha, boleh buat, boleh. Ada faedah cakap macam tu? Maafi faedah. Nasi sudah menjadi bubur, bukan sekat bubur ni awal. Hancur lebur dah kita ni, dibakar oleh neraka. Ada faedah ke apa? Tak ada faedah. Memang syaitan itulah sejahat-jahat teman bagi manusia. Dia panggil Biksal Qarin kawan yang paling jahat member yang paling celaka atas dunia ni siapa syaitan Allahu dengan itu yakinlah kamu bahawa berpaling dari menerima perintah Allah adalah hasil dari penyekatan halangan yang dibuat oleh syaitan na'udzubillahi minas syaitanir rajim jadi syaitan dia berjaya sekat kalau ni berjaya atau tak berjaya syaitan sekat orang ha? Jaya sangatlah. lah Oh, kenapa tak berjaya? Ramai orang tak pergi masjid. Eh, malam ni malam apa ni? Malam Jumaat. Supo juga. Bo. Malam Jumaat, malam satu orang tak pergi masjid belaka. Ramai dulu ada semeta. Kalau malam orang baca baca apa tu hok bawa air tu. Oh, orang ramai malam tu. Ya gigi bukan nak gimanjin nak gi nak ambil tu air, air tu. Batu habis tu air tu Tahun lepas pula mari. Ah nak kata. Allahu akbar. Ini masalah besar kita. Hmm. Yang kelima. Nah, kita ambil yang kelima. Biar dia separuh tak apa dah. At-takhwif. At-takhwif. Apa dia At takhwif? Menakutkan pengikut-pengikutnya dari mentaati Allah. Ha, ah, dia takut dia. Eh. Mu ni kalau mu taat kepada Allah, Orang akan tak suka dengan awak Orang benci pada awak Kita pun duduk mikir lah Mikir Nak ta'at ke Nak tak ta'at Kalau kita ta'at Dia panggil berapa ni Pengikut-pengikut Facebook ni Follower Follower lari Mu nak cari follow ke Nak cari syurga nah, Biarnya lari lah Nak kata apa kita Ha, ha ada ada satu masa kuat sangat orang duk balah kita perayak kat akademi tulis sekian-sekian nasihat ya tulis tu kerana Allah Taala nasihat oh ramal pakai marah boh lepas ni saya akan keluar daripada like kepada Abu Anas Facebook kata ikut mu lah mu nak keluar agak keluar kita panggil pun tidak orang mari nah kalau nasihat dimarahi oleh orang jadi kita kalau kita takut nak jadi nasihat pedah apa kita hidup atas dunia ni Nah, ya, jadi kalau kita takut manusia, ulama kata fabatnul ardi khairum min zahira. Duduk di tanah lebih baik daripada atas bumi. Ha, kenapa takut? Nasihat pada orang. Kita nasihat aja, bukan kita pergi balas dengan orang. Kalau dia rasa tak dia terima, dia lari. Hmm. Jadi syaitan ni menakut-nakutkan kita. Ha, tengok ni. Firman Allah Taala Surah Ali Imran ayat 175. Innamadzalikumasyaitan yukhawifu awliya'ah fala takhafuhum wa khafu in kuntum mu'minin Maksudnya sesungguhnya pembawa berita-berita serangan beberapa rombongan orang kafir ke atas orang-orang mukmin di sepanjang sejarah itulah cara syaitan menakut-nakutkan pengikut-pengikutnya dari mentaati Allah untuk melawan kekacauan orang kafir harbi yang selaku syaitan manusia. Eh syaitan bagi okay. eh eh jangan lawan dia nanti mu mati. Dia takut kita nak pergi perang. Nah, itu main syaitan. Sekarang ni banyak ni. Bila ada negeri ia nak gubalkan undang-undang Islam dalam negeri itu hudud ke apa benda Syaitan yang main kacang ni syaitan manusia ha. Jangan buat Nanti orang putih marah Kalau buat juga kita akan saman Hak nak saman tu Hak ada pihak yang atas kepala juga Jaga-jaga pergi -jaga, masjid ha, Ini tengok ni Itu dia panggil perangkat syaitan Dia takut pada undang-undang Islam Takut Nak buat tu baluh doh Tak ada buat lagi Hai, main-main syaitan maka janganlah kamu takut kepada syaitan sama ada jin dan manusia itu tetapi takutlah kepada aku kata Allah Ta'ala muhna takut pada aku jika kamu sekalian benar-benar orang yang beriman denganku mana kalau betul-betul beriman pada Allah muhna ikut arahan syaitan kita ikut arahan Allah Azza wa Jalla sebab kita tahu Allah yang perintahkan Allah yang berkuasa bukan syaitan kenapa takut dengan syaitan dalam arti kata Propaganda pelesu dari syaitan durjana amat kuat Untuk menakut-nakutkan hamba-hamba Allah Dalam mentaati dan mematahkan semangat jihad Di hati umat Islam Untuk memenangi ke atas syaitan jin dan manusia Na'udzubillahi minas syaitanir rajim Dalam ayat lain Syaitan ni menakut-nakutkan kita juga Dia tak bagi dia tak bagi tak sewi kita bagi derma tengok dalam ayat lain tu eh. uh, asyaitanu as ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya uh, asyaitanu as ya'idukumul faqra syaitan janjikan kepakiran kepada kamu eh mu kalau sedekah pakai uh, sebab itulah orang, orang takut nak sedekah eh tak boleh sedekah Baik kita taruh harta ke anak kita. Tak sedekah. Mari anak pula duk mikir nak wakah ke mak ke tak sah. Eh baik taruh ke anak kita, tak sedekah pula. Akhir kali harta tu duduk main turun, temurun, turun, temurun. Tak masuk akaun siapa-siapa untuk akhirat. Gugih tak gugih Ha. Masa itulah kita duk lawan syaitan lah ni. Kita kempen para jemaah apa apa dia punya logo kempen? Tulis. Hartaku milikku. Ha pandai awak lego. Tulis logo kempen Abu Anas. Hartaku milikku. Abu Anah, Bila kita sedekah, harta tu sudah bertukar account kepada account tetap kita, insya-Allah. Kecuali awak mengungkit pemberian. Ha nanya, hancurlah harta, hancurlah pahala ataupun uh, ria dalam dalam derma ha, rugi juga kita jadi kita kena jagalah dia punya SOP SOP yang tidak menghilangkan pahala sedekah yang kita buat itu insyaallah nah baik itu janji syaitan asyaitanu As ya'idukumul faqra syaitan duduk aja. eh jangan sedekah sesak apa-apa kan ai kuat dia main kita pun takutlah saya kau tak sedekah kawan-kawan mati tenganga pitih jadi hok orang tak sedekah juga anak-anak pun bakhi hangi ah bahasa rugi tak rugi baik ha ni berat lagi ni yang keenam godaan yang keenam ke At at-tazyin kata awak at-tazyin anda kau arak kan bunyi tu kita nak kena bunyi molek baca quran biar bunyi bunyi arak bunyi huruf asira ihdinassira ihdinassirata at tazyin makna apa tazyin makna menghias amalan-amalan yang jahat supaya nampak baik ha ni takut kita ni syaitan mari kosmetik Mari bubuh make Mari letak dia punya perhiasan kepada amal yang buruk. Tapi kita seru molek. Allah ni berlaku tak berlaku? Eh hey, bahaya ni. Firman Allah Ta'ala. Surah Al-An'am ayat 43. وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ Maksudnya dan syaitan pun menghiasi apa-apa amalan jahat Yang dilakukan oleh para pendusta akan ajaran rasul-rasul mereka Sehingga amalan yang jahat itu nampak baik dan betul Dan sebaliknya dinampak kebenaran itu sebagai kebatilan ha, Ini takut hari ini ha, Hadis ya, dalam hadis Nabi sebut di akhir zaman Di akhir zaman nanti, hak betul jadi salah saya arti anda nasi zaman Sanawat Khadda'ah Sanawat Al-Khadda'ah Tuan Syekh Ta'ubus ini kita Kita masuk nanti Sebab tajuk ni penting lah Dia panggil Tahun-tahun uh, penuh dengan penipuan Tahun-tahun penuh dengan penipuan Itu dia sahabat pelajar Sayati ala nasi sanawatun khadda'at Akan datang Suatu masa kepada umat ini Tahun-tahun penuh dengan penipuan Yusaddaku fihal kazib Orang dusta Orang kata dia ni betul Wa yukazzabu fihal sadiq Orang benar dia kata penipu Alah ni bahaya gitu Ni geng-geng liberal duk main isu ni Nah kalau kita cakap betul, ada kata ustaz ni penunggang agama. Ha, ah, penunggang dia tunggang apa tak tahu, tunggang tunggang syaitan. Wa yukazzabu wa yu'tamanu Orang kha'in. Orang-orang jahat diberi tugasan yang besar-besar. amin, -besar. orang-orang yang amanah yang jujur dituduh sebagai pengkhianat. Panjang lagilah hadis ini. Yang penting hadis ini rawahu Ibnu Majah dan lain-lain dengan sanak yang baik maknanya itu syaitan dia perhiaskan benda buruk jadi molek benda molek jadi buruk firman Allah taala ha awas ha tengok ni penghias syaitan terhadap pegangan karuk-maruk dan amalan batil anak cucu Adam adalah sering merusakkan asal, -asal fitrah manusia pada umumnya yang cintakan kebenaran al-haq dari al-Quran dan sunnah. Maksudnya kita ni nak yang benar kita cari al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi mari saya kata, kata saya tak boleh ikut ikut sunnah agak tak majulah kita. Nah, ikut Quran ni pula bahaya Ha, jadi macam-macam macam-macam nyogok dia. Mereka berbalik hati membencikan kebenaran al-haq dari kedua-dua al-Quran dengan sunnah. Wal iazu billah min syaitan. Kita minta Allah Taala jauhkan kita daripada terperdaya dengan uh, kosmetik ataupun perhiasan yang dimain oleh syaitan. Dia main. Benda baik jadi buruk. Benda buruk jadi baik. Firman Allah taala dalam surah An-Naml ayat 24, "Wa zayyana lahum syaiton a'malahum fasaddahum 'anis sabil fahum la yahtadun." Dan syaitan telah memperiaskan amalan perbuatan syirik para penyembah matahari supaya nampak benar. Tak kira lah penyembah matahari ke nyembah batu kau penyembah kayu kau ikutlah yang penting siri serta ia menghalang mereka itu dari jalan yang benar maka dengan itu mereka tidak mendapatkan petunjuk untuk menerima jalan hidup yang benar dari Allah yang Maha Pencipta Jadi tali nak pergi. Dia percaya kau buruk tu ini ini bahayanya perangkap-perangkap syaitan lah ni gak gitulah dan firman Allah Taala dalam surah Al-Ankabut ayat 38. Wa zayyana lahum asy-syaitanu a'malahum fasaddahum 'anis-sabil wa Maksudnya dan demikian itu adalah kerana syaitan menampakkan baik pekerjaan tajahat kaum yang menentang Nabi Hud Nabi Saleh. Masa tu zaman kita ini sama Orang yang menentang Quran dengan sunnah kita nampak hot tu betul. Hot ni, hot ahli sunnahnya. Orang yang kempen orang beramal dengan sunnah Ajak orang ikut hak betul, ai hak ni pula hak kena kena hentam. Pelik ustaz ni. Dok ajak orang ikut sunnah. Kita ikut orang ramai. Ha, tengok hati-hati, mainan-mainan ni perangkap-perangkap maut yang dimainkan oleh syaitan. Hmm. Dan ia menghalang mereka dari jalan Allah yang dibawa oleh rasul-rasul mereka sedangkan mereka mempunyai akal pemandangan yang bijak. Cuba perhati awak. Apa beza ayat yang kita baca? Ayat yang pertama wa zayyanahum syaitan makan yakmalu. Syaitan kosmetik kan nampak comel apa perbuatan dia walaupun buruk tapi jangan comel ayat yang kedua zayyana syaitan shaytan fassaddu anis-sabil wa hum layah tadu jadi bila syaitan sekat mereka tak dapat petunjuk ayat yang ketiga sama wazayyanahum ash-shaytan a'maluhum fasadum anis-sabil wa kanu mustabsirin wa kanu mustabsirin dia ada Pandangan-pandangan dia Kalau tengok molek Tilik baik-baik Teliti betul-betul Dia akan nampak benda tu tak betul Tapi oleh kerana kita dihiyah oleh syaitan Dikongkor oleh syaitan Nampak comel, hak buruk ha, nah, Ini bahaya sekarang ni bahaya hmm. Akal yang bijak seorang manusia Tidak berguna untuk dijadikan Asas menerima hidayah dari Allah Apabila asal fitrahnya telah dirusak oleh penghiasan syaitan Kepada keburukan ajarannya Mana syaitan ini pandai sungguh dia Dia cak winapok comel Fok buruk jadi lawa Entah tak? Eh sekarang ni pelajar-pelajar Kalau mau nak beramal ni nak sunnah Dalam amalan kita Orang akan tuduh macam-macam nah, jadi kita pun tak tahu ikut orang nak daripada nak ikut ikut orang ah nabi buat bahasa tak tahan nak lawan dengan kehendak manusia. Baiklah. Firman Allah Taala dalam surah Al-Hijr ayat 39. Lauzainanna lahum fil ardh wa laughwiyannahum ajmain. Maksudnya syaitan iblis berkata Demi sesungguhnya aku akan memperhiaskan segala jenis maksiat kepada mereka yakni anak cucu Adam supaya mereka dapat lakukannya dengan perasaan setuju hati, tenang hati, lapang dada nak buat maksiat di dunia ini dan aku akan menyesakkan mereka semuanya. Allahu akbar. Ha, ini masalah kita hari ini. Syaitan sumpah syaitan bukan sumpah main-main. Ya. Ha, firman Allah Taala lagi surah Fatir ayat 8 أَفَمَنْ زُيِّنَ لَهُ amalihi, عَمَلِهِ فَرَآهُ حَسَنًا Maka apakah engkau tidak fikir mengenai orang-orang yang diperelokkan kepada amalan yang jahat oleh syaitan Lalu ia nampak akan perkara jahat yang dihiaskan itu baik Eh, bejok syaitan Benda yang buruk, dia mari buat bonlek Lo ni kak, sekarang ni zaman kita ni Dia panggil zaman normalisasi Tulis pelajar Kita duduk di zaman apa sekarang Normal, Normalisasi maksiat Banyak benda mungkar Lo ni tidak jadi mungkar Gapa dia contoh Eh Gapa eh? dia Tutup, tak tutup aurat Orang perempuan lo ni tak tutup aurat Mungkar ke tak mungkar Siapa dia kata mungkar? Mu hok ngaji pondok ni kata mungkar. orang-orang ori, -ori hok mode-mode dikata mungkar ke tidak? tidak dak. Ha, bila-bila pondok bu tengok adik-adik kita. Tengok mak saudara, tengok adik-adik pakai dia tutup aurat ke tidak? Kalau tidak kita termasuk dalam orang yang diperhiaskan otak dia oleh syaitan. Benda mungkar jadi tak mungkar. Tak ada gapo lah ni. Hei bebas dia panggil hidup gaya bebas. Laki-laki perempuan bercampur gaul habis. Bini orang kau, tak bini orang kau Dah, waktu khija bebas keluar lagi sana sini. Makan sekali eh tak ada rasa suatu orang panggil perasaan malu tu sudah hilang. Bila hilang malu ni lah maksiat menjadi benda biasa. Tengok. Ini ayat ni memang kita kalau kita tadabbur panjang boleh berhenti di sini. Afa man zuyyina lahu farahu hasana. Benda buruk jadi comel. Pasal orang lain buat dah. Ha, pasal tu lah mula-mula mula-mula keluar uh, ni apa ni yang panggil break berida berida eh Nuh, main kawin-kawin ni lah geng-geng pondai buat Orang kahwin kan. Eh? Ha, nah, beredah sana, beredah sini. Pondai berlaku buat dia tu. Kita duduk lari, jangan ambil pondai. Jadi juru make up. Eh? Pondai muncul di rumah Pak Haji. Minggu depan nikah anak orang lain pula. Dia kata, aku jumpa pondai rumah Pak Haji tu baru ni. Tengok. Pak Haji ambil pondai jadi juru make up anak dia. Tolong ke tak tolong? Ha, sudah. Hak yang kedua lagi, Hei, maruh kita. Jumpa rumah Rumah Pak Haji pun ni, rumah Pak Imam pun ni pun dia ni juga. Akhir kali satu demi satu ber, apa ni berubah. Yang ketiga yang keempat tak ada lagi tegur dah. Hmm. silak hak tegur mula-mula tadi, pas anak dia pun tak pun dia juga. Sebab dipanggil normalisasi. For, ini. Su'u amali faru'ah hasanah dengan permainan syaitan benda buruk jadi comel benda buruk jadi pasal tu lah kita kata syaitan dia pandang main kosmetik eh lo ni orang-orang yang huduh-huduh dia nyo, cak demo mau jadi jadi nampak macam comel lah nampaknya nah, pasal tu lah awal-awal ni kalau dia besar sikit lah lo ni biar cara lagi lah kalau nak kita tengok orang nak tengok gawe, tak kita tengok orang dia tak makan baru tahu dia tidak mau oh jangok dia ni. Pok kena kena, lutut pakar dah. Ha, oh, tak ada gigi tipu di syaitan belaka tu. Jangan main. Ah, jangan main. Baiklah. Eh banyak pak syaitan ni. Tak tak sebut ke orang okay? tak faham. Gapo lagi contoh normalisasi maksiat jadi tak maksiat sama kita ni. Gapo? Dengar lagu. Lagu ni tak maksiat dah bunyi lagu yoyo di dalam masjid. Ha ni musim ni ni, musim ni. Musim Rabiul in Awal ni sudah banyak masjid-masjid masuk gendang dalam masjid, gedebong gedebang gedebong gedebang. Ha sikit lagi nagilah pula. Cinta ke Nabi bukan dengan gendang. Cinta ke Nabi dengan amal sunnah. Tanda pelajar. Cinta Nabi bukan dengan, dengan bergendang. Cinta Nabi dengan apa? Dengan beramal dengan sunnah yang ditinggalkan oleh baginda Nabi Sallallahu alaihi wasallam Oi Setiap minggu dah belum ni Ada tempat setiap minggu Duduk bergendai dah Habis majlis habis surah masuk nah, Jangan main lah Kita selagi kita boleh bercakap Kita akan nasihat kepada masyarakat Supaya sedar Permainan-permainan syaitan ni cukup berbahaya Nah Tengok kita penghiasan amalan batil dari syaitan supaya nampak benar adalah antara cara syaitan yang berkesan dalam menyesatkan anak cucu Adam dengan itu akal manusia menjadi malap jadi jerubu dan tidak punya ketajaman dalam berfikir masak apa tak jerubu sebab dia dikuasai oleh oleh nafsu terpengaruh dengan rama orang buat Yang malap Namun begitu sekali sekala ada juga pikiran yang dimalapkan oleh tazyin syaitan itu bercuaca terang. Bercuaca terang. Ada juga mungkin dengan sebab kita pergi dengar ceramah kita jumpa video-video nasihat daripada ustaz-ustaz yang duduk ajar supaya beramal dengan sunnah ni lama-lama eh salah rupanya aku buat tu. Tak betul rupanya kita kata ni. Silap rupanya amalan kita. akan ada insya-Allah Pasal itulah para pelajar Jadilah pendakwah yang jujur Dengan ilmu Jangan pendakwah yang jujur Mengikut sampul Tahu ikut siapa Tempat orang lebih banyak Kita pun tak beranilah nak tegur Kalau tegur sini acak-acak tak boleh mari Rugi Rugi tak rugi ha. Allahu Akbar Eh InsyaAllah kata orang sinar masih ada maknanya orang-orang disesat oleh syaitan, kita masih lagi ada peluang untuk kembalikan mereka Anak di sebuah masjid setiap hari Jumaat malam Sabtu dia akan bergendar sampai pukul 12 malam Masjid kosidah dia panggil gendar, Siapa jirai-jirai pun tegur kuak ni sampai pukul 12 malam ni Orang nak tidur walaupun esok hari cuti Tapi tak boleh lah Tiba-tiba sekatu hari Imam kata tegurlah lah buat nasihat Supaya benda ni tidak berpanjangan Jirai pun tak suka Dari sudut syariah pun Sunnah pun nak menjalahi Kita tegur Tegur tu Oh, lah, merah tu pergi selengah juga orangnya kita pun tak apalah kata kalau tak boleh mari sini pun kita pergi lain pula tapi nak sampaikan tu rupa-rupanya 15 minit ya kita tegur mencelikkan mata AJK AJK masjid celik mata Patut ana tak pergi situ lebih kurang ada 3 tahun 3 tahun kau tak pergi eh lama juga pasal ada kawit lepas pada kawit ni pergi pula ada orang cerita lepas pada tegur raya baru ni AJK buka mata pakat musyarak tidak membenarkan sebarang pukulan gendang dalam masjid. Sujud syukur kita alhamdulillah. Ah ha, tengok. Pentingnya kita cuit memberi maklumat yang jelas kepada orang. Jangan takutlah, jangan takut. Pasal itulah dalam kaedah pendakwah ni dia kena ada kena ada sumber pendapatan sendiri. Dia panggil ada jangan duk berharap kat sapu sangat. Kalau tidak kita tak pandai teguh Ah ha, Setengah orang dia tahu benda salah. Tapi nak kata tak berani. Nak rayak takut. Pasal syaitan tadi. Mung kalau tu bayar mung bercakap betul, orang tak ikut mung. Follow lari. Sampo tak dapat. Kita susah. Macam-macam. Jadi pelajar-pelajar jujurlah dengan ilmu kita ya. Jujur dengan ilmu, nyatakan yang benar. Jangan ikut perhiasan syaitan. Insya-Allah Allah Taala akan berkati kita insya-Allah. Baik. Allah Wah. Tengok ni. Orang yang diterangi hati mereka walaupun dalam keadaan jurubu yang terang yang dengan itu mereka dapat disambut oleh hidayah Allah dan mereka akan masuk Islam bagi orang kafir masuk Islam bagi orang yang sudah Islam elok beribadat ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ikut sunnah dulu pelak-pelak dia ibadat no. oh nak no. mengatik tu kok payuh kepala macam-macam dia punya zikir, grip tapor, legwok, tak patut jumaat, tak sembahyang jumaat, macam-macam ada. Bila dia dengar terbalik. Alhamdulillah. Allahu akbar. Sebaliknya beberapa ramai dari kalangan orang-orang yang yang gelapkan akalnya oleh tazyinus syaitan itu telah sampai kepada peringkat sanggup membunuh diri. Ah. Oh. Dan Dengar ni, tengok nota di bawah ni dia. dia kata lah bahawa orang kafir yang bunuh diri pada tiap tahun tidak kurang dari 200 ribu orang di seluruh dunia ada pahamnya dia sendiri. Orang okay, Islam pula pasal jenis pukul tubuh. Tengok hari Ashura apa ni. Hussein, Balabok kata. Ha. Eh pukul tubuh tu. Tubuh dia, dia ambil pisah dia, dia pukul tubuh dia. Berdarah-darah. Orang Islam pula jenis cocok. Cocok jarak cocok nak ni besi kuat pok dia Allahu tak ada lain selain seksa tubuh tak ada paling seksa dalam Islam puasa apa tu ya ha Hussein gapo lagi hok oh ni, penyakit tubuh ni eh pernah bunuh diri orang Islam penyakit tubuh ada dia mai Hussein kerana sedikit sebanyak fikiran yang bercuaca pada sekali-sekali itu dapat menyatakan keburukan cara hidupnya tetapi tidak bertemu dengan hidayah Allah jadi kita kata insya Allah kalau para pendakwah bersepakat menyatakan yang benar menzahirkan sunnah Nabi SAW insya Allah lama-lama orang akan faham lama-lama orang akan faham tapi syaitan dia kosmetik lain pula dia, dia, dia akan buat lah ke mana pun sebahagian daripada kosmetik syaitan contohnya tunggu pagi esok dalam kuliah kita ni insyaallah esok kita punya kitab nama dia Islam cara hidup eh kebetulan tajuk malam ni dengan pagi esok dia dipanggil kembar siang dua tu ada persamaan jadi insyaallah hadanallahu uh, wa iyyakum semoga Allah Taala beri hidayah kepada kami dan kamu semua kita sambung beberapa contoh tazyinus syaitan kepada anak Adam dalam kuliah subuh esok insyaallah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh